Satu majlis ekonomi digital dibentuk di bawah unit perancang ekonomi. Ia akan menyelaras dasar berkaitan ekonomi digital yang membabitkan pelbagai kementerian dan agensi. Polis buru pengasas produk kecantikan bagi bantu siasatan berhubung video tidak senonohnya. Kes berkenaan disiasat di bawah Akta Kesalahan Seksual Kanak-kanak. Pemimpin Myanmar Aung San Suu Kyi didakwa dengan satu lagi pertuduhan berkaitan Akta Pengurusan Bencana. Suu Kyi dituduh langgar larangan berkumpul apabila berinteraksi dengan penyokongnya ketika pilihan raya November lalu. Ikuti saluran 501 dan astroawani.com untuk laporan lanjut.